Salam tabik bahasa gagai Raban, Bumi Kenyalang. Datuk Menteri Kuching Utara DBKU, Datuk Abang Wahab Abang Julai Madaka, senentang palan ekor depo, mesti digagak ngau jampat dikena ngurang ke penanggul muai sampah ngau nak dikemendar bak kanang endor kelebih hagi bak semariang. Namaknya, ia megak berpenemu dekat nombor kepalan ekor depo ke di Perambu bak tahun 2016. Lalu tapak tanah megak udah ditemu, tang konsep ya bedau oleh diterima sekedak peranak badia. Tampak perlu persoalan yang legal dan prima. Kalau you pergi dekat Semariang tu, kita dah dah berkali-kali buat operasi di sana, bahkan ada yang ditetapkan dan di compound. Kita nampak memang dia orang buat, kita datang sana, terus isu compound, dia orang bayar compound, dia orang tak nak bayar, tak nak buat lagi, tapi orang lain buat. Then we cannot station our men there to go for jam to go for work. So if you want to know what we have been planning for this legal jumping, kita dah memang dalam tahun ketiga dah ni nak mengusahakan satu tempat yang kita namakan Eco Depo. Tapak tanah memang dah ada, tapi the concept is not yet being accepted by people lah. Ya, maksud ke jakutnya lebuh ngadu au pengarang berita semudah pengawak nyain sepekat pemerhati ati antara Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU engau University Malaysia Sarawak UNIMAS MOU engau DBKU serta PESTEC International Berhad engau Layar Bumi Mas Sendirian Berhad nangkan kenyak MOU antara DBKU engau Betsol Sendirian Berhad engau LBSB Sarito tadi. Tajap pihak yang percaya sementang perkara tu boleh dicapai dengan kerjasama ke udah didanji begulai engau pihak ke profesional kengembuan kaul engau perkaranya. Nembiak bak kandang dor Dewan Undangan Negeri Dun Tanjung Datu di Lalau Asuh engau sama dalam pengawak seni serta sejarah dikenak ngetan ke main asal. Kaban Konsil Negeri Adun Tanjung Datu Datu Amar Hajah Jamilah Haji Anu Madaka perkara tok penting dikenak nyeliti main asal serta pesaka sejarah ngambil ke uleh di Kemeran kelebih agi ngagai nembiak rebak baru. Berbagonya ko ya lunduk terbilang ngau pesaka serta sejarah bekaul ngau seni orang keliak baka Melayu selaku iban ngau semua raban pupu bangsa kebisik bat Tanjung Datu. Ambil ke contoh ko ya peranak Melayu terbilang ngau main asal hadrah orkid normah ketebilang jadi orkid lunduk kengemuan bau rengut kengemuan bau rengut ketan lama lalu mai orang endak nemu pemisi okito. Nyalai ko ya yang ngelalau nembiak dikena begulai sama dalam engau serta nemu sentang main asal kebisik ngambil ke endak punas laban arus pemansang. Penyampau 52 ikut orang ke graduate hari diploma ianya 26 ikut lelaki ngau 26 ikut orang induk menerima diploma bak Majlis Istiadat Convocation Institut Kemahiran Islam Malaysia Sarawak IKMAS kali tik ke 17 Mei 6 Ogos 2019 ke Bopalan bak Kompleks Islam Sarawak. Ko ia ke dipetuai Majlis Islam Sarawak Datuk Haji Misnu Haji Taha, penyampau 50 ikut orang kenerima ianya graduan diploma dakwah Islamiah engau dua hari sidak ianya menerima diploma pengajian Islam engau dakwah. Namaknya, kelimpah hari istiadat convocation, IKMAS megak dekat ngatur mayuh bengkah aktiviti ke dekat digagak berserimbai engau hari mesra IKMAS ke diatur maya 3 engau 4 Ogos 2019. Pada masa sama, kita nak mengenangkan bahawa IKMAS kali ini dah convocation kali ke-17. IKMAS dah kali ke-17 convocation. Ya. Dan setakat ini, kita melahirkan student seramai 1,082 orang. Convocation pertama IKMAS ialah sejak tahun 2000 dan 2003. Sekampailah sekarang ini 2019. Ya, maksud ke jakutnya rambau am pengeram berita salitok tadi. Nyajar aku menurut Ben. Terima kasih.